guys, assalamualaikum and welcome back to my channel Dira Ira. Okay guys, so untuk video kali ni Ira akan main game Roblox iaitu Grumpy Granny Scary Obby. Korang tahu tak kenapa kita orang ada kat dalam rumah ni? Kita orang dah curi biskut grandma. Ha, sebab biskut tu untuk raya tapi kita orang dah termakan. Disebabkan grandma tu marah, grandma pun kurung kita orang dekat dalam bilik ni. Ha, kita orang tak dapat lari. Yang terkurung dalam bilik ni ada Adelia, Idina, Hana, New Honor pun kena, Leo, Pretty Savage, Darren, Shakil and Shaza. Okay guys, so kalau korang nak tengok kita selamatkan diri atau tak, korang tengok video ni sampai habis, okay? Jomlah kita start. Macam ada ni, siapa punya kepala ni? Dah lah, curi biskut raya, makan senyap-senyap. Ha, kan dah kena tangkap. Okay, macam mana nak keluarkan diri daripada kawasan ni? Ada idea tak korang? Oh, kat sini. Air pintu ke? Macam mana korang larikan diri? Oh. Oh, boleh buka pintu rupanya. Okey, sekarang ni nak pergi mana? Tak boleh, kunci. Kunci lah kat sini. Tak boleh. Cepat, grandma ada ke? Tak ada, let's go. Okey, alright. Ini bukan kursi grandma. Alah korang, grandma tak boleh naik tangga. Dah pergi mana ni? Sini ke? Cepat korang cari jalan nak keluar. Eh, tak boleh. Alamak, mesti ada something. So kena cari tungkul. Let's go. Mana kena cari apa? Oh, ada pintu kat sini. Okay. Alright. Oh, dapur. Oh. Give me the cookies back. Okay. Kita orang nak curi cookies rupanya. Alright. Granny's coming to get you. Alah, tak takut pun Granny. Ambil biskut je pun. Tu pun nama. Oh. Dia macam Granny. Tapi saya tak takut. Saya tak takut Granny. Alamak. Alamak. Give me the cookies back. Oh no. Ira kena cari kunci. Alamak, macam mana ni? Jom. Yes, Granny. Ah, no. Okay. So, mana kunci? Kunci kat mana? Alah, korang. Yes, Granny. Yes, Granny. Macam mana kunci? Dia ambil mana kunci? Ira tak jumpa. Yes, Granny. Oh, kat sini. Okey. Okey. Come here, you. Sekejap lah, Nenek. Alah, curi biskut je pun nak marah. Itu kan biskut raya. Apa Nenek ni? Dah takut lah. Alright, lari. Syakir. Adelia, Shaza. Ira hampir mati di tangan Nenek. Nani? Alah, rumah Nenek usah rupanya. Okay, let's go. Okay, Ira nak tanya korang. Biskut raya tu setiap ada lagi ke dengan korang? Kan alalan tu kan? Kita bawa. Walaupun kita... Apa benda tu tadi? Terkejut Ira. Alalan dah kita makan biskut raya, mestilah buat balik sikit kan? Tapi kantoi lah korang. Okay, let's go. Eh, betul ke korang naik atas ni? Wah, kayaknya Ira. Macam mana korang boleh terbang macam tu? Oh, Ira pun ada kuasa boleh terbang rupanya. Okay, alright. Tingginya. Okay, senyap-senyap. Okay, alright. Pecahkan dia. Hari. Okay. Hati-hati. Jadi, kenapa mati tu? Eh, apa sah tinggi sangat dia punya bumbung ni? Ira ingat ke dah hantar bumbung? Ni bumbung bertingkat-tingkat. Jarang ada bumbung bertingkat-tingkat. Adelia, temenung ke tu? Okay, alright. Okay. Alright. Eh, masalahnya, Pretty Savage yang mati. Kenapa Ira jerit? Okay. Cepat Pretty Savage. Tak ada masa ni. Biskut,
Korang bawa biskut elok-elok tau. Give me the cookies back. Ah! Mana? Alamak, katui. Suara siapa tu? Alamak, Granny. Granny ada kat luar. Yes, Granny. Alah, nenek. Nenek marah. Kasih ambil cookies tu. Ibunya lah marah sebab kita dah curi biskut dia. Sampai tahap macam tu kejar. Cepat korai. Ada lagi ke? Cekik, cuba cek. Ada lagi ke kawan kita yang tak lepas? Okay, hasilnya dah lepas kot. Okay, right. Okay. Ira masih hidup. Okey. Sekali ni apa? Kenapa? Oh, turun. Oh, naik. Ira ingat ke turun tadi? Alright. Oh, dah sampai. Okey. Ah, rumah Granny macam istana. Tengok ni. Hah? Siapa yang suruh naik atas ni? Tengok tu, siapa yang ajak? Ada aku kat sini? Mana dia? Laju sangatlah korang. Ah, Syakir Adelia rupanya. Betul ke jalan ni? Korang tak rasa pelik ke? Kenapa kita makin lama makin ke atas? Alamak. Hi, how are you? Apa itu? Ada hantu! Tui dah cakap! Tepat dia balik! Ada hantu! Tepat ni berhantu lah guys! Dari ni... Syakir ke Syakir dia lah! Syakir kat mana? Jangan tinggal Ira! Ira takut! Kat sini ke? Jangan dah mati lagi! Alamak! Ira rasa tu bukan jalan tu tau. Kena ikut jalan lain. Ira rasa kat sini. Okey. Ira baik jalan je. Ira tak tahu. Okey. Kat sini. Alhamdulillah. Yang lain mana? Yang lain. Cepat. Okay, alright. Okay, tadi lah. Jom. Let's go. Okay. Kita dah naik balik. So, sekarang ni nak pergi mana korang? Kawasan rumah ni dah gelap. Give me the cookie. Di sini. Where are my glasses? Bisilah, nenek. Tengok. Dia tidur balik. Kita hintar dia. Cepat. Nenek tengah tidur. Oh. Sampai macam tu sekali. Terkejut saya. Okey. Alah. Dekat bawah tanah kena titik. Okey. Kawan kita jatuh. Korang kena hati-hati. Sabar. Syakir nak pergi mana tu? Salah arah dekat sini lah. Okey. So macam mana sekarang ni? Asal bunyi dia macam nak mati dah. Nenek kalau nak mati, mati je lah nenek. Ni boleh titik ke? Nasib baik. Hari sementara nenek tu tengah tidur. Jom kita lari. Ke pintu. Seselong. Okey. Ni kat mana? Masuk balik dalam rumah. Oi. Okey, saya pergi dulu. Betapa lajunya Ira nak balik dekat rumah. Besar sangatlah rumah. Apa sah besar sangat rumah nenek ni? Tu, tu suami. Itu lelaki nenek. Alright. Boleh berhenti rupanya. Asal semua terapur ni?
Ada lagi, guys. Ira pro buat kereta. Okey. Alright. Haha. Takkan jatuh. Ira takkan jatuh. Okey, jadi. Yeah. Ha, saya sudah sampai. Eh. Oh, kena stop sendiri. Okey, faham? Wah, dia ada Titi and Syakir dah selamat kat sini. Yang lain belum lagi. Alright. Assalamualaikum. Ada siapa tak kat sini? Nenek. Ah! Apa benda tu tadi? Afsa besar sangat eh. Benda kait nenek punya. Ah! Ya, jadi. Jadi. Okay, let's go. Ah! Oh, yo. Sekali lalu je Ira pergi. Wow. Alright. Assalamualaikum. Nenek. Oh, nenek. Nenek ada ke kat sini? Oh, ada pondok dekat atas pokok. Mesti nenek akan terjun dekat situ. Kenapa ada pistol? Eh, pistol cookies? Hah? Mana? Mana? Oh, nenek! Berapa banyak nenek ada ni? Ah! Takkan mula balik? Ah! Eh! Ah! Kenapa? Ira kena cubaan? Ah! Oh no! Ini bukan Ira! Oh no! Ira kena cubaan! Lama! Ira ke... Ini dia jahat. Dia sumpah Ira jadi orang lain. Mana? Alright. Berani nenek sumpah saya jadi orang lain. Berani nenek. Ah! Oh. Oh. Sebaik Ira. Oh. I'm back. Ira dah kembali. Ini bukan betul Ira. Ha, kemari kamu. Nenek. Nak sangatkan biskut. Putaran air. Putaran biskut. Cisma. Coklat. Elmanan. Elmanan kail. Mari dah, nenek. Kesini, nenek. Saya tak takut dengan nenek. Eh, apa benda ni? Apa sahaja ni? Kenapa ada polis? Kenapa tiba-tiba ada polis? Sekejap. Tadi... Ira nampak polis. Kenapa polis tak ambil tindakan? Okey, apa ni? Naik pondok? Okey, Ira cuba. Okay, alright. Ready? Oh! A few moments later. Mana yang... Mana nenek tu? Dapat, saya tolong. Kentuk. Saya kentukkan dia. Mana yang... Mana nenek tadi? Biar saya sama dia. Saya tangkap. Idina? Siapa tu? Syaza. Elok lah tu, Syaza. Syaza, okay ke Syaza? Dah mati dah ni. Bukan polis dah nak buat kerja. Yang mana tu? Tengah tembak tu. Syaza. Tu, mana nenek? Itulah budak sekarang. Terpengaruh daripada cerita. Ingat kita mudah sangat percaya tu. Itu ilusi dia je. Saya sebagai polis, saya tak percaya nenek tu wujud. Okey, saya tak nampak. Tengok budak-budak ni. Ni tengah buat apa tu? Halusinasi. Dia cakap ada nenek. Ramai nenek. Dia buat report dekat saya. Okey, sekarang ni saya tak nampak mana nenek tu. Tengok tiba-tiba dah pisang kat sini. Okey, saya tak percaya. Saya tak boleh nak ambil kes pasal nenek ni.
Sebab saya tak nampak, tak nampak bukti sekarang ni. Okay? So sekarang ni macam mana? Tolong, tolong saya nak tukar balik kereta saya. Macam mana ni? Macam mana nak tukar balik? Ah, aku tak... Aku... Adakah Ira jadi polis selamanya? No! Okay guys, so itu sahaja untuk video kali ni. So, kalau korang suka tengok video ni, jangan lupa tinggal like, comment and subscribe, okay? Bye! Assalamualaikum!